Jumat tentunya ya. Malam Jumat. Malam Jumat. Malam Jumat kita ngapain, Miss? Malam Jumat. Nonton film horor. nonton film horor ya. Iya dong, pasti seru. Lampunya dimatiin ya. هذا فرعون هذه أمة أستغفر الله Halo Rek, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Cak Lonjong Selam Lonjong. Ya. Dan saya Miss Lonjong. Kita ketemu lagi di malam Jumat. Ya, di malam Jumat horor Cak Lonjong. Horor dan Miss Lonjong. Sekarang kita akan mereaksi lagi-lagi dari top 5 Malaysia ya. Oh. Nah, kita sebenarnya tuh terutama Miss Lonjong itu penggemar film horor Oh, sebenarnya. penakut tapi penggemar film horor. Iya, Bingung juga ya. Itu. Tapi suka lihat film horor. Suka ya, itu. tapi suka banget. ini gimana lihatnya kalau Ya. kamu selalu merem kayak gini Iya, ya? jadi kalau pas lihat itu kalau ada penampakan gitu suka gini. Iya, sama aja nggak lihat dong berarti. Tapi ini aku ada beberapa rekomendasi film Yo. yang terseram yang Paling ada di seram? Malaysia ya. Boleh. Kenapa paling seram? Karena berdasarkan lokasinya, ini juga lokasinya keras nih, Miss. Lokasi maksudnya? keras. Nah, lokasi keras apa maksudnya? Iya, Kita mungkin bisa langsung simak saja. Simak aja ya video videonya dari ya. top 5 Malaysia ya. Oh, oke. Assalamualaikum dan selamat Waalaikumsalam. sejahtera. Hari ini admin Waalaikumsalam. akan mengulas lokasi di mana filem Misteri di Laila, Munafik 2, Mi Malan, filem Ula dan banyak lagi. Pelbagai cabaran yang dihadapi oleh kru-kru filem kerana mereka sanggup melakukan penggambaran di lokasi keras. Oh, demi lokasinya kepuasan ini penonton. menantang. Di sini terdapat 5 Lokasi filem keras, seram Malaysia maksudnya seperti berdasarkan itu. lokasi keras sebenar. Nombor 5, Mi Malan. Mimalen. Malaysia Taman Indonesia hiburan Land Mi atau Malan Mi itu. Malan suatu ketika dahulu Tuh, kan? terkenal dengan replika pelbagai jenis dinosaur berskala besar, papan luncur gergasi dan kolam renang yang dikatakan terbesar di Asia Tenggara dan yang pertama di Malaysia. Longsor air untuk orang dewasa ini adalah yang Iklan zaman terpanjang dulu. di Asia Oh Tenggara. iya. Hal ini telah membuatkan pengunjung tidak henti-henti datang sejurus pembukaannya pada tahun 1975. Taman tema ini terletak di Gombak, Selangor dan mula dibina pada tahun 1971 dan sebanyak 24 buah motel dan chalet yang dilengkapi kolam renang. Taman tema yang dikelilingi oleh hutan hujan tropika ini mempunyai tasik untuk aktiviti bersampan dan memancing. Bagus ya. Oh, Vitamel di Mimalen. Oh, iya. Malan memang sangat popular di kalangan penduduk tempatan dan pelancong sehingga menjadi lokasi penggambaran beberapa buah filem tempatan seperti filem Mekanik tahun 1983, Gila-Gila Remaja 1986 dan terkini filem seram berjudul Mi Malan lakonan Fatah Amin bakal ditayangkan. Filem ini sepatutnya ditayangkan pada 4 Jun tahun ini, namun disebabkan pandemik COVID-19 Corona. filem ini masih belum Belum ditayangkan. bisa tayang. Oh, ya. jadi ini belum tayang ya. Iya, Kebanyakan anak kecil ya. Mimalen. Sejarah hitam Mi Malan ini bermula pada Januari 1993 di mana Tapi seorang kalau saya lihat zaman dulu ya, Iya. replika gajahnya seperti ini ya agak serem juga, Miss. Iya. Iya kan, ya warna hitam seperti asli ini Tuh, menyeramkan loh Tapi kan ini. sebenarnya kan gajah yang memang warnanya hitam, abu-abu hitam itu. Iya, tapi kan kalau saya sendiri juga ya agak takut. Ya memang kalau replikanya seperti aneh ini ya, agak gitu loh. aneh sih Iya. sebenarnya. warga Singapura berusia 27 tahun dilaporkan maut dalam satu kemalangan di kawasan papan kecelakaan luncur gitu gergasi loh. tersebut. Setelah itu, pada tahun 1994 berlaku satu kejadian tanah runtuh dan menyebabkan dinding kolam renang pecah dan air lumpur memenuhi kolam renang di situ. Berikutan rentetan peristiwa ini telah menyebabkan pelbagai Ditutup pihak akhirnya. menyeret pihak pengurusan iya, Mimalan akhirnya ke muka ditutup, pengadilan. padahal sih bagus Mimalan tidak banget loh ya. dibenarkan Ya. beroperasi atas faktor-faktor keselamatan yang lemah dan penutupannya pada tahun 1994 dan kemudian terus terbiar begitu saja tanpa berpenghuni. Nombor 4, Banglo Munafik Ini 2.
juga Banglo serem nih usang film yang ini. besar ini Sudah mempunyai lihat 8 dalam Sudah buah lihat bilik saya. dan 4 bilik air telah berusia lebih 30 tahun dan terletak di atas bukit di Taman Tenaga Puchong. Banglo ini telah dijadikan lokasi penggambaran filem Serem ini Munafik. filmnya ini, Menurut pengarah Munafik filem ini. ini iaitu Syamsul Yusof, walaupun beliau bukan kali pertama mengarahkan filem seram, beliau tetap merasakan debaran apabila mengalami saat-saat pelik ketika penggambaran munafik. Iya. Itu. Serem, filmnya serem. Aduh. Next kita tengoklah. Asli serem. Kayaknya هذا فرعون هذه أمة أستغفر الله. Pernah berlaku kameranya tidak boleh berfungsi dalam satu insiden aneh sehingga memaksanya memanggil seorang ustaz berdoa untuk melancarkan penggambaran. Ketika itu, kru-kru yang ada hanya senyap dan menyaksikan apa yang berlaku. Menurut blog kru 666 yang telah pergi ke kawasan banglo tersebut pada waktu malam, mereka menemu ramah seorang lelaki Cina yang selalu tinggal di situ untuk berteduh. Menurutnya yang telah tinggal lebih setahun di situ, dia menceritakan memang selalu terdengar bunyi orang bising dan bunyi air paip dipasang sedangkan tiada bekalan air di situ. Dia juga menceritakan kisah dari jiran yang telah menetap di situ sejak tahun 1979 bahawa telah berlaku pembunuhan di mana 4 orang mati dalam rumah tersebut pada tahun yang sama. Ada juga pembeli yang telah membeli rumah ini namun terus meninggalkannya setelah mengetahui akan hal pembunuhan itu. Kalangan YouTuber luar negara juga ada menjalankan aktiviti paranormal di sini dan ada juga budak-budak nakal yang datang membuat perkara yang tidak baik kemudian disampur oleh makhluk halus di tempat ini. Kemudian orang yang dirasuk itu membawa sami atau bomoh untuk pulihkan diri mereka yang dirasuk entiti di situ. Itulah antara kisah yang terjadi di Banglo Munafik ini. Ini benar-benar seram sekali memang filmnya Munafik itu. aduh, kalau tahu gitu aku Jadi nggak bisa lah. nggak usah lihat. Nggak usah Bagus lihat loh. lah. Daripada aku gini Kalau menurut saya sebagai orang Indonesia ya, Munafik ini adalah benar-benar film yang paling tersukses yang ada di Malaysia dan kualitasnya hampir sama dengan Conjuring. Oh, jadi kayak Bagus di luar sekali. itu ya. Benar, di luar kualitasnya, jalan ceritanya, dan yang saya suka tidak ada adegan yang mengagetkan. Oh, Memang benar-benar real, dia itu membangun suasana yang Horor seram gitu dan ya. horor. Oh, Iya, jadi jadi penonton itu kita dibawa, sebagai dibawa penonton itu untuk dibawa untuk sama-sama merasakan yang Benar dirasakan sekali. pemainnya itu ya. Betul. Jadi tidak ada unsur-unsur mengagetkan terus kita gini, nggak ada sama sekali. Jadi kita sebagai penonton itu benar-benar menikmati jalan ceritanya tersebut. Oke, kita lanjut lagi ya. Iya. Nombor 3, Banglo Misteri di Laila. Banglo Gila ini lagi. terletak di Bukit Fraser Pahang telah dijadikan lokasi set penggambaran filem Misteri di Laila arahan Syafiq Yusof, lakonan Zul Arifin, Datuk Roshamno, Elizabeth Tan dan ramai lagi. Rekaan dan hiasan dalaman banglo telah diubah suai untuk penggambaran gitu. filem ini. Namun keadaan sebenar Ini Sudah direnovasi. Ini aslinya seperti ini ya aslinya. Iya. banglo ini lebih Betul. menyeramkan lagi sebelum diubah suai. Dikatakan nama Bukit Fraser ini bersempena nama Louis James Fraser iaitu seorang pedagang biji timah berbangsa Inggeris yang telah datang ke sini. Namun telah hilang secara tiba-tiba dan tidak ditemui sehingga kini dan Bagus loh ya lokasinya ya. Iya, 100 sebenarnya tahun bagus banget berlalu. sih lokasinya Banglo-banglo ya. ini dibina sejak zaman penjajahan Inggris Ya, dan nggak horor-horor bersihkan banget sih, seni masih bina tempatnya Inggris yang itu masih loh. berdiri teguh dan menyimpan pelbagai kisah pelik dan menyeramkan. Menurut temu ramah dari Rojak Daily, terdapat cerita dari Ustaz Ubaidullah ketika di set penggambaran Misteri di Laila Dilaporkan. bahawa terdapat kru yang mengadu barang-barang mereka secara tiba-tiba dialihkan. Ada juga penduduk mendengar bunyi kanak-kanak bermain di bahagian tangga rumah tersebut. Waduh. Sebelum ini, terdapat penyewa rumah ini terdengar ketukan pintu dan tingkap yang sangat kuat hingga jam 5 pagi barulah akan reda. Ada juga yang bertanya Aduh, kepada tukang kebun dia ngagetin akan apa aku yang berlaku. dong. Namun mereka hanya senyum tanpa memberi jawapan. Banglo berwarna putih yang ditinggalkan sejak beberapa tahun lepas kerap bertukar pemilik susulan tidak tahan dengan gangguan makhluk halus di setiap pelosok rumah. Menurut Ustaz Ubaidullah, banglo ini pada awalnya dibuka kepada orang awam untuk disewa, namun berlaku masalah pengurusan dalaman maka dibiarkan kosong sehingga hari ini. Oke. Suasananya kalau Oh. kita ngajak suami atau bini itu sangat Honeymoon ya? Iya, honeymoon itu cocok lah sekali, ya. cocok. Tapi kalau Horor tempatnya gitu ya. horor itu dengan Mending historisnya dulu Mending di rumah semenjak penjajahan Inggris loh ya Iya. kan.
Itu Puncak Alam. Jalan Puncak Alam. Jalan Puncak Alam di Selangor atau nama barunya Persiaran Mokhtar Dahari. Kawasan ini lebih sinonim dengan golongan pelajar walaupun banyak kawasan perumahan baru diperkenalkan di kawasan ini. Suatu ketika dahulu jalan menuju ke kampus UiTM ini sunyi sehingga mengundang pelbagai kisah seram yang dikongsi oleh pengguna jalan berkenaan. Jalan Puncak Alam ini turut dijadikan karya filem berjudul Jalan Puncak Alam yang telah ditayangkan pada tahun 2015. Menurut pengarahnya iaitu Dharma Aizat, sememangnya jalan ini adalah laluan yang sunyi dan menyimpan pelbagai kisah seram yang tersendiri. Menurutnya, pelakon cilik yang memegang watak sebagai hantu budak turut berdepan dengan gangguan ketika penggambaran di kawasan Tasik. Menurut kru di situ, ketika hendak memulakan babak di Tasik, pelakon budak itu asyik memandang ke arah Tasik dan kemudian bercerita kepada ibu dan bapanya yang dia ternampak susuk badan budak kecil sepertinya di Tasik berkenaan. Menurut pengarah, beliau terpaksa menukar babak lain kerana pelakon budak itu takut dan enggan melakonkan babak di Tasik setelah melihat kelibat tersebut. Untuk pengetahuan anda, di sekitar Jalan Puncak Alam terdapat banyak tasik. Mungkin ia berlaku pada salah satu tasik di situ. Beliau turut membawa ustaz ke lokasi sekiranya berlaku apa-apa gangguan ketika penggambaran filem. Ustaz tersebut juga menjadi pelakon tambahan dalam filem ini sebagai orang tua gaib. Untuk pengetahuan anda, kawasan jalan ini juga merupakan kawasan di mana Altan Tuya dibunuh dengan kejam menggunakan bom C4. Iya. Yang membuat serem itu tadi ya. Jalanan puncak malam-malam gitu kan. Iya kan, sepi banget. Mobil mogok, aduh. Udah, yes. Mending pingsan aja kalau gitu. Filem ular. Film ular. 6 buah terowong yang telah dikenal pasti. Di antara 5 film seram ya dengan lokasi yang keras, yang mana nih Miss Lonjong nih? Kalau tak rasa sih aku yang pertama tadi. Yang pertama tadi ya, apa tadi pertama tadi itu? Iya, apa namanya? Mimalen ya. Mimalen, Mimalen berarti ya untuk Miss Lonjong ya. Oke. Mimalen kalau untuk Miss Lonjong itu. Karena tempat yang awalnya tadi itu sebuah hiburan, kita bisa berseronok di sana, bersenang-senang. Iya. Ternyata sekarang sangat disayangkan terbengkalai begitu saja ya. Kalau Cak Lonjong daripada Mimalen, aku lebih ke yang ini tadi. Mana ya? Berapa? Yang rumah itu tuh. Yang yang villa banglo yang ada di Pahang tadi kalau tak salah. Kalau tak silap. Nah, yang ini di mana nih? Di Laila. Di Laila. Misteri di Laila. Ya, itu banglonya juga lumayan mengerikan kalau sebelum ini ya, yang tadi yang tapi kan nggak horor banget. Ini kan catnya warnanya putih bersih. Duh, justru malah cat yang putih seperti ini yang menurut saya menyeramkan daripada yang seperti yang ini. Yang gelap-gelap gitu ya. Iya. Lebih menyeramkan yang seperti ini kalau saya rasa ya. Karena di sini kan ada gaya artistik lah ya di sini ya. Soalnya kan bagus lah kalau kalau ini benar-benar kesan horornya tuh berasa lagi kalau menurut saya putih. Kalau malah Kalau yang habis direnovasi malah kelihatan gelap-gelap gitu. Nah, kalau menurut Miss Lonjong, karena tempatnya gelap itu serem ya. Kalau yang putih gitu sih enggak sebenarnya, malah enggak ya. Kalau saya malah ya semua orang mempunyai ketakutan dan selera ketakutan masing-masing ya. Oke Miss, sepertinya kita harus pamit dulu. Ya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video kita ya. Malam Jumat tentunya ya. Malam Jumat kita ngapain Miss? Nonton film horor. Nonton film horor ya. Dong, pasti seru. Lampunya dimatiin ya. Oke teman-teman, kita harus pamit dulu ya. Kita minta maaf bila ada salah kata ya dari awal video sampai di akhir video. Akhirnya saya Cak Lonjong, saya Miss Lonjong. kita pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia. I love you Indonesia. Bye. Bye.